Baik, terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sambutan Hari Pahlawan yang diadakan serentak hari ini di seluruh negara turut diraikan di Tanah Perkuburan Pahlawan Kuching bagi memperingati jasa dan pengorbanan pahlawan negara dalam mempertahan kedaulatan negara. Pahlawan terkenal Sarawak Datuk Kanalangkau dan DSP Michael Padil yang terkorban dalam operasi Daulat Sabah dan 21 rangka Iban Cueka merupakan individu yang disemadikan di mahkam ini. Sajak khas bertajuk Bujang Berani turut dideklamasikan pada majlis tersebut. Turut menghadiri sambutan itu ialah bekas Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Datuk Patinggi Alfred Jabunumpang dan Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Datuk Stephen Mundau. Kerajaan negeri perlu mengkaji semula polisi dan ordinan untuk mengukuhkan semula pengurusan hutan dan industri berasaskan kayu di negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, ia bagi memastikan sumber hutan negeri ini diuruskan dengan cara yang betul dan mampan. The state government is committed in ensuring its forests and forest resources are managed in a sustainable manner. In fact, we have put in place a well-meaning forest policy statement as early as 1954. To ensure that our forests will not be destroyed in the face of development and modernization. However, with rapid socio-economic development. Sehubungan itu, ujar beliau, antara pembaruan dan dasar yang sedang dikaji semula dan akan diperkenalkan termasuk dasar perhutanan Sarawak, pensijilan pengurusan hutan dan plan pembangunan industri perkayuan. Tambahnya, draft polisi berkenaan kini dalam peringkat akhir pembincangan sebelum disahkan. Dalam pada itu, beliau juga berkata, kerajaan negeri turut menetapkan syarat mandatori kepada semua lesen perkayuan untuk mendapatkan pensijilan pengurusan hutan menjelang 2022, yang sebelum ini syarat bagi pensijilan itu boleh dibuat secara sukarela. Ketua Menteri berucap pada Majlis Perasmian Persidangan Perhutanan Malaysia ke-18 di Kuching. Sarawak diramal tidak dilanda jerebu rentas sempadan daripada Kalimantan Indonesia tahun ini. Controller Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar NREB Peter Sawal berkata, ini berdasarkan perubahan arah tiupan angin dari Kalimantan ke negeri ini selain kegiatan pembakaran terbuka yang berkurangan di negara jiran terbabit. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengetuai taklimat berkaitan jerebu kualiti udara, titik panas dan penguatkuasaan alam sekitar di Kuching. Dalam pada itu, Peter menambah NREB ketika ini menghentikan pengeluaran permit pembakaran terbuka kepada syarikat-syarikat peladangan buat sementara waktu bagi mengelakkan berlaku pencemaran udara. Katanya setakat Julai, NREB mengeluarkan sebanyak 38 permit pembakaran terbuka kepada syarikat-syarikat berkenaan. Hujan lebat tidak menghalang proses pemusnahan dokumen pilihan raya umum PRU ke-14 bagi kawasan Parlimen P219 Miri yang dijalankan di tapak pelupusan sampah Kuala Baram Miri pagi tadi. Kertas undi yang disimpan di dalam peti keselamatan telah dibawa menggunakan lori Majlis Bandaraya Miri MBM diiringi pihak polis ke tempat pembuangan sampah kira-kira pukul 9 pagi. Aktiviti itu dimulakan dengan kerja-kerja mengorek lubang bagi tujuan pemusnahan kertas undi dan dokumen berkaitan pilihan raya. Semua kertas undi yang disimpan di dalam peti keselamatan dan dokumen berkaitan dibuang ke dalam lubang yang disediakan sebelum ditimbus dengan tanah. Kerja-kerja pelupusan itu dilakukan dalam masa kira-kira setengah jam oleh pegawai dan kaki tangan MBM yang juga petugas Suruhanjaya pilihan raya pada PRU 14 lalu. Turut hadir menyaksikan kerja-kerja pemusnahan dokumen itu ialah Setiausaha Parti Rakyat Bersatu Sarawak, SUPP Piasau, Kaunselor Karambir Singh dan Wakil Parti Keadilan Rakyat PKR Miri, Peter Bong. 6 peserta cilik bakal merebut gelaran juara di pertandingan akhir Bintang Kecil Zon Sarawak yang akan diadakan di Auditorium P. Ramlee RTM Kuching Sabtu ini.
Penolong Pengarah Berita Ewal Semasa, Meryl Cunggat yang mewakili Timbalan Pengarah Penyiaran Sarawak, Faridah Sulong berkata, pertandingan edisi ke-32 itu akan memilih 3 peserta akhir bagi mewakili Sarawak ke peringkat kebangsaan yang akan diadakan pada 1 Disember kelak. Kita bukan saja cungkil bakat diorang dalam nyanyian, tapi kita nak bentuk dan perkukuhkan lagi keyakinan diri. Katanya, kesemua peserta akhir tersebut merupakan sebahagian daripada 119 orang peserta yang menghadiri uji bakat di pelbagai lokasi sebelum ini. Beliau menjelaskan acara yang akan bermula pada pukul 8.30 malam itu turut menampilkan peserta termuda berumur 9 tahun selain 5 lagi peserta masing-masing berumur antara 10 dan 11 tahun. Meryl berkata demikian pada sidang media pertandingan akhir Bintang Kecil Zon Sarawak di Auditorium Kecil RTM Kuching. Turut hadir Penolong Pengarah Seksyen TV Erma Katika Zaini dan Ketua Unit Hiburan dan Muzik Zainurin Suud. Pertandingan itu juga akan disiarkan secara langsung menerusi saluran Sarawak FM. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri.